Alhamdulillah berada di sebelah sisi kiri saya. Kita bersama dengan Yang Mulia Dr. Hartini binti Haji Masyud selaku Pegawai Penyelidik Pusat Serantau SEAMEO Voktek. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Apa khabar? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan berada juga di sebelah beliau Yang Mulia Puan Aiman Bazilah binti Haji Alihan selaku Pegawai Perhubungan Awam Pusat Serantau SEAMEO Voktek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik. Jadi kita akan pertama kita bersama dengan Yang Mulia Dr. Hartini dulu ya. Jadi kita ingin mengetahui Doktor, kita difahamkan bahawa pihak agensi Puan ya akan menganjurkan acara program bersempena dengan Brunei Mid-Year Conference and Exhibition 2025 yang mana acara ini adalah anjuran tahunan Kementerian Sumber-Sumber Utama dan juga pelancongan. Jadi Doktor, bolehkah mengongsikan kepada penonton kita di luar sana secara ringkas mengenai dengan SEAMEO Voktek SEAMEO CPRN 2025 ini dan bagaimana acara ini boleh dikaitkan dengan Brunei MYCE 2025. Silakan Doktor. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Terima kasih pertama kali untuk jemputan Rampai pagi ini untuk kami mengongsikan mengenai persidangan SEAMEO Centres Policy Research Network ataupun in short tadi CPRN 2025 ini yang akan dianjurkan oleh Pusat Serantau SEAMEO Voktek. InsyaAllah akan diadakan selama 2 hari tu iaitu pada 3 ke 4 Julai 2025 di Empire Brunei. Persidangan ini ianya diadakan as mentioned tadi adalah sempena Brunei MYCE 2025 iaitu anjuran Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Jadinya maybe banyak yang ingin mengetahui tentang SEAMEO CPRN ini. So let me introduce a little bit. So ianya pertama kali diperkenalkan pada tahun 2013 dengan tujuan utamanya adalah untuk meningkatkan relevansi as well as the responsiveness of pusat-pusat SEAMEO dan juga SEAMEO Secretariat dalam menangani isu pembangunan sumber manusia melalui penyelidikan dasar ataupun policy research. So the focus is to have research yang ada policy implication. Jadinya SEAMEO CPRN ini dianjurkan setiap tahun secara rotation di mana salah satu pusat SEAMEO in total in the region we have 26 SEAMEO centers. Jadinya salah satu center ini akan dipilih menjadi tuan rumah ataupun host bagi tempoh 2 tahun tu. Jadinya pada tahun 2024 dan 2025 SEAMEO Voktek telah pun diberikan mandat untuk menjadi pusat penganjur. So we did it last year and alhamdulillah this year lagi sekali. Jadinya tahun ini adalah tahun kedua tu. Alhamdulillah SEAMEO CPRN tahun ini ianya diadakan dengan sokongan daripada Sekretariat SEAMEO di Thailand, Kementerian Pendidikan Negara Brunei Darussalam dan juga rakan-rakan strategik kami seperti GIZ Recording Germany, C-Dream dan juga CFPC Brunei Darussalam. Majlis pelancaran summit ini insya-Allah akan diadakan pada hari pertama summit iaitu pada 3 Julai dan akan dirasmikan oleh tetamu kehormat majlis iaitu Yang Berhormat Datin Seri Setia Dr. Hajah Romaizah binti Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan Negara Brunei Darussalam yang juga sebenarnya selaku Presiden Majlis Menteri Pendidikan Asia Tenggara ataupun in Englishnya SEAMEO Council. Alhamdulillah tahun ini a little bit different from our team last year but it's still related to sustainability. Pada tahun ini tema kami ialah Building Bridges to a Sustainable Future, Inclusive Collaboration and Innovation in Education, Science and Culture. Jadinya tema kami ini it's emphasizing on the importance of collaboration and innovation yang inklusif untuk memupuk masa depan yang lestari dan juga sustainable. Ianya basically mengetengahkan keperluan untuk menjalin kerjasama yang kukuh, so a very close-knit collaboration among various stakeholders bagi mendorong kemajuan dalam bidang pendidikan, sains dan juga budaya. InsyaAllah SEAMEO CPRN kami pada tahun ini dijangka akan menghimpunkan lebih daripada 150 orang peserta. So
last year we have around 93 participants. Alhamdulillah tahun ini lebih banyak sambutan. Jadinya peserta ini mereka adalah terdiri daripada para penyelidik, akademik, pakar, pemimpin dan juga peserta dari 26 unit SEAMEO. Kementerian juga will be attending together with institutions, academic institutions and our partners, khususnya daripada negara anggota SEAMEO dan juga luar rantau. So objektif kami adalah juga selari dengan objektif Brunei MYCE 2025 yang menekankan tentang perkongsian ilmu, knowledge sharing, as well as peluasan networking melalui exchanges of expertise and also collaboration among the researchers, the academics and leaders daripada dalam dan juga luar negara. Yes. Dan kita ingin mengetahui juga doktor, mungkin sebentar misalnya, macam mana sambutan kali pertama ianya diadakan? Pada tahun lepas, we also have similar invitees as well, iaitu terutamanya because this is a SEAMEO conference, jadinya kami punya main target would be the SEAMEO punya researchers and academics. And in addition to that, last year it was also consisted of para academics daripada university jua, and we are also last year ada exhibition juga. Some of our industry partners also took part in the summit last year. Alhamdulillah, this year a little bit more. Yes. Ya, insyaAllah mudah-mudahan. InsyaAllah. Jadi itu yang satu memberangsangkan sebetulnya ya untuk tahun ini. Alhamdulillah. Jadi untuk soalan seterusnya kita beralih kepada Puan Aiman Bazila. Ingin mengetahui sebetulnya apa antara topik-topik menarik yang akan dibincangkan. Maafkan saya. Soalan kedua, tujuan ataupun objektif CPRN 2025 ini diadakan. Silakan Puan. Baik, terima kasih atas soalannya. Sidang Kemuncak SEAMEO CPRN 2025 ini bertujuan untuk menghimpunkan para penyelidik, ahli akademik, pakar-pakar dari seluruh rantau Asia Tenggara dan juga global bagi membincangkan perkembangan dan juga strategi-strategi untuk memperkukuh kerjasama serantau serta mempersiapkan ahli-ahli negara ini ke arah masa depan yang lebih inklusif, lestari dan berdaya saing. Jadi majlis ini merupakan satu platform bagi para peserta dari 26 pusat serantau SEAMEO tadi dan rangkaiannya untuk berkongsi inisiatif penyelidikan dasar untuk bertukar pendapat serta berbincang tentang cabaran dan juga mencari penyelesaian praktikal dalam bidang pendidikan sains dan budaya. Di samping itu, ia juga berfungsi sebagai platform antara disiplin untuk memperkenalkan inovasi terkini serta mengenal pasti peluang kolaborasi yang boleh memperkukuh dasar dan pembangunan sumber manusia di Asia Tenggara. Bertemakan tadi Building Bridges to a Sustainable Future, Inclusive Collaboration and Innovation in Education, Science and Culture. Objektif utama sidang kemuncak ini adalah untuk menggalakkan dialog terbuka, mengukuhkan lagi rangkaian profesional dan juga menyokong pembangunan dasar yang lebih responsif dan berpandangan jauh. Jadi itu dia ya, objektif dan juga tujuan CPRN ini diadakan. Alhamdulillah. Dan kembali kita bersama dengan tetamu kita, iaitu bersama dengan Yang Mulia Dr. Hartini ya. Doktor, kita ingin mengetahui mungkin juga dapat dikongsikan antara topik-topik menarik yang akan dibincangkan dan siapakah antara pembentang ataupun speakers semasa CPRN 2025 itu nanti. Mungkin dapat dijelaskan, silakan. Okay, thank you Dr. Iskandar. So, seperti yang kami kongsikan tadi, tema pada tahun ini adalah Building Bridges to a Sustainable Future, Inclusive Collaboration and also Innovation in the area of education, science and also culture. Jadinya di bawah main team ini, kami ada 3 subtema lagi yang akan memfokuskan kertas-kertas kerja dan juga perbincangan di area education, science and culture itu. Jadi bagi subtema pendidikan, insya-Allah perbincangan akan meneroka tentang peranan transformative technology dalam pendidikan dengan meneliti bagaimana penggunaan alat digital ataupun digital tools ini dapat meningkatkan ketercapaian dan keterangkuman, accessibility and inclusivity dalam proses pengajaran dan pembelajaran. So basically what we are trying to discuss is to ensure that all the learners, regardless of their disabilities, regardless of their socio-economic status, gender, ethnicity, they are going to have access to quality education. So basically we're trying to make sure nobody is left behind.
So untuk subtema sains pula, perbincangan akan menekankan kepentingan amalan lestari ataupun sustainable practices dalam bidang sains dan innovation dengan menggalakkan pendekatan bertanggungjawab terhadap alam sekitar. So basically, we're trying to ensure that the practices in science in scientific development, it's aligned with the ethical standard as well as in consideration of the environmental factors. In addition to that, fokus turut diberikan kepada bagaimana kecerdasan buatan ataupun AI dapat dimanfaatkan secara beretika untuk mendokong research and development yang memberi impak yang positif. So I think this is, as mentioned by Ramizah tadi, the STEAM festival, the UBD. So it's a really hot topic right now, and it's something that we're going to discuss in the summit as well. So for those who are interested, please join us. InsyaAllah. InsyaAllah. We're waiting. InsyaAllah. So for the last subtema mengenai budaya, perbincangan akan memberi tumpuan kepada pendekatan strategik dalam memelihara dan juga menghidupkan semula tradisi budaya dalam masyarakat yang berbilang kaum dan juga latar belakang. So as we know, SEAMEO countryside is very diverse. So we want to inculcate the diversity, in the era of technological advancement that we're facing. Culture is something that we need to embrace juga. So that is what we hope to discuss during the summit. And juga in addition to that, selaras dengan tumpuan SEAMEO CPRN Summit terhadap penyelidikan dasar, the presentation as well as the discussion nanti akan berdasarkan dengan kertas kerja yang dengan penemuan penyelidikan yang mempunyai implikasi dasar yang signifikan. So significant policy implication letua. So this is to ensure that all the research yang akan di-share nanti adalah berdasarkan dengan bukti yang kukuh as well as relevant dengan the current trends, the current needs, dan juga mampu memberikan sumbangan yang bermakna kepada pembawa dasar dalam merangka dasar yang berkesan dan juga responsif. So through this approach, we are hoping to reduce the gap between research and between policy maker, sekaligus juga dapat memperkukuh proses of the policy making itu yang berdasarkan maklumat dan juga empirical findings dalam menangani cabaran semasa. So basically, we want the research findings to not just a paper in its own, but to be implemented in the government as well. Jadinya sidang kemuncak ini akan menghimpunkan 4 pembentang utama, 4 keynote speakers yang berpengaruh di dalam bidang masing-masing, di mana mereka akan berkongsi pandangan, pengalaman serta amalan terbaik daripada pelbagai konteks. So for the first keynote speaker, siapa agaknya tu? Siapa? Langsung dah sabar. Okay. So for the first keynote speaker, we will have Mr. Tony McAlevey, iaitu Chief Education and Skills Officer daripada Education Development Trust EDT United Kingdom, yang akan membentangkan ucaptama dalam subtema pendidikan, and his focus is going to be on pembangunan kemahiran dan juga sistem pendidikan masa depan. And for the second keynote speaker, we will have Professor Eva Maria Sikutionggo de la Paz, who is the Executive Director at the National Institutes of Health Philippines, yang akan mengetengahkan topik dalam bidang sains, khususnya berkaitan dengan public health dan juga penyelidikan saintifik di rantau Asia Tenggara. For the third keynote speaker, we will have Mr. Andreas Schlecher. He is the Director for Education and Skills at OECD Perancis, yang akan menyampaikan ucaptama bertemakan budaya dengan tumpuan kepada peranan budaya dalam memperkukuh sistem pendidikan dan inovasi sosial. So for the first 3 keynote speakers, they're going to focus on each sub-theme, and for the last one, we will have a keynote speaker that will be talking about the cross-sector of the 3 sub-themes that we have. So for that, we are going to have Dr. Margarita Pavlova, who is the Director at UNESCO Univac Center Hong Kong, yang akan memberi tumpuan on topik merentas sektor with special emphasis on greening initiatives dan juga pembangunan mapan dalam konteks pendidikan dan latihan technical and vocational, in short TVET. InsyaAllah nanti melalui ucaptama 4 tokoh ini, sidang kemuncak akan menawarkan perspektif yang holistik
dan juga mendalam berkaitan dengan isu-isu strategik yang sedang kita ni alami di Asia Tenggara dan global. Menarik sekali. Sangat menarik sekali sebetulnya. Kita ni mengetahui juga keynote speaker yang akan mengikuti bagi CPRN ini. Jadi sebetulnya ingin ditanyakan mengenai dengan yang berminat untuk menyertai CPRN ini sebetulnya ya. Bagaimana cara untuk mendaftar ataupun mendapatkan maklumat? Jadi soalan ini mungkin dapat ditanyakan kepada Puan Aiman Bazilah. Silakan Puan. Okay. So ahli-ahli pendidikan sains, budaya dan sektor-sektor yang berminat untuk menyertai sidang kemuncak CPRN 2025 boleh melayari laman web rasmi kami iaitu di cprn2025.voctech.org. Di sana ada tertera salinan borang penyertaan dan yang berminat boleh mendaftar secara online melalui borang tersebut. Segala maklumat lanjut terdapat di laman website yang sama dan jika ada di kalangan ramai mempunyai sebarang pertanyaan, soalan-soalan boleh ditujukan melalui email rasmi kami iaitu info.cprn@voctech.edu.pn. Alhamdulillah kepada yang menyertai itu sebentar tadi dapat dikongsikan, dapat mengetahui lebih lanjut lagi dari info.cprn@voctech.edu.bn dan sekali lagi ingin kita bergegarkan ianya akan diadakan pada 3 dan juga 4 Julai 2025, betul ya Doktor? Dan kita jangkakan pada 2 hari ini pun rasanya belum tidak mencukupi, tetapi sedaya upayanya. Jadi apakah 4 speaker tersebut pernah berkunjung ke negara kita pada tahun lalu atau macam mana? Pada tahun lepas we actually have Dr. Margarita Pavlova. Hanya beliau sahaja. The rest will be coming for the first time insyaAllah. Baik. Alhamdulillah. Dan akhir sekali, silakan. Akhir sekali sebagai kesimpulan sebetulnya untuk wawancara kita pada pagi ini mengenai dengan CPRN, mungkin dapat kongsikan apa harapan untuk kepada orang lain yang berminat untuk menyertai dan bagi acara ini sendiri. Baiklah. So kami dari SEAMEO Voctech selaku wakil dan host kepada SEAMEO CPRN 2025 berharap agar penganjuran sidang kemuncak ini menjadi pemangkin kepada kerjasama serantau yang lebih kukuh dan juga strategik dalam bidang pendidikan sains dan budaya. Kami juga percaya bahawa sidang kemuncak ini berpotensi untuk menyumbangkan kepada pembangunan ekosistem ilmu pengetahuan yang lebih dinamik sekaligus memperkukuh keupayaan rantau ini untuk mencapai pertumbuhan sosio-ekonomi yang mampan. Di samping itu, sidang kemuncak ini diharap dapat membuka ruang kepada dialog berimpak tinggi, perkongsian ilmu serta penyelarasan dasar yang dapat menyumbang secara langsung kepada pembangunan mampan dan kesiapsiagaan rantau Asia Tenggara untuk menghadapi cabaran global. Jadi selaras dengan keperluan semasa mengikut tema kami iaitu Building Bridges to a Sustainable Future, Inclusive Collaboration and Innovation in Education, Science and Culture. Pada tahun ini diharap untuk mencerminkan komitmen kolektif untuk melibatkan pelbagai pihak berkepentingan termasuk institusi pendidikan, penyelidik, penggubal dasar dan juga sektor industri dalam merancangkan kemajuan yang menyeluruh dalam bidang pendidikan sains dan budaya. Pendekatan yang bersifat inklusif ini juga diharap bukan saja dapat memastikan inovasi dan pembangunan yang relevan tetapi juga menjamin manfaatnya untuk mendapat menikmati secara adil dan meluas oleh semua lapisan masyarakat selari dengan aspirasi matlamat pembangunan mampan or in short SDGs. Ini adalah selari dengan objektif Brunei MYCE 2025 yang menekankan perkongsian ilmu dan perluasan jaringan melalui pertukaran kepakaran dan kerjasama antara pakar, penyelidik, akademik dan pemimpin dari dalam dan luar negara. Alhamdulillah. Mungkin ada tambahan daripada doktor sendiri? Tidak. Alhamdulillah all covered. Jadi mungkin sekali lagi lah kepada yang berminat untuk mengikuti CPRN ini, mungkin dapat kongsikan sekali lagi. Dari Puan Aiman. So from tadi so siapa yang berminat dari mana-mana ahli pendidikan sains, budaya dan sektor-sektor private sectors yang berminat untuk menyertai CPRN 2025 boleh melayari laman web rasmi kami di cprn2025.voctech.org. So ORG. And then kalau ada maklumat lanjut yang akan ditujukan boleh disampaikan ke email rasmi kami iaitu info.cprn@voctech.edu.bn.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Menarik sekali kita bawakan pada pagi ini ya mengenai dengan CPRN. Jadi saya rasa mungkin itu saja yang dapat dikongsikan juga. Alhamdulillah. Terima kasih atas masa yang diluangkan. Thank you for having us. Ya, demikian tadi kita bersama dengan tetamu-tetamu kita iaitu Yang Mulia Dr. Hartini binti Haji Masyud merupakan pegawai penyelidik Pusat Serantau SEAMEO dan juga bersama dengan Puan Aiman Bazila binti Haji Alihan merupakan pegawai perhubungan awam Pusat Serantau SEAMEO dan Rampai Pagi tidak lupa mengucapkan jutaan terima kasih kepada kedua tetamu kita di atas kesudian hadir ke studio Rampai Pagi ini dan menjelaskan mengenai dengan SEAMEO Centres Policy Research Network CPRN Summit 2025 ini ya. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.